Wow, banyak sekali buahmu, Lina. Congok sekali kamu, Lina. Dah. Dia nampak buah. Dia nampak buah. Pasti dia datangi buah. Kan? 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 Ya, ya, ya. Makan buah kita, yuk. Sini. Duduk, duduk, duduk. Pisang dulu, ya. Enggak mau pisang. Aku. Sabar, kupas dulu. Sabar. Sabar, Lin. Sabaran ya. Luar biasa ya, Lina ya. Nengok buah anggur. Langsung. Sabar. Nah, nah, Lin, nah, Lin. Nih. Ini dia, nah. Ya. Sini, sini, duduk sini. Senang dia, senang dia. Mana Lin? Nah. Nah. Habis makan jalan, habis makan jalan nih, Lin.
buah ini, buah. Nah, buahnya. Enak. Enak. Enak ini. Ntar sini ya.